Uh, terima kasih uh, ahli yang bertua. Tuan bertua saya ingin menca mencadangkan agar dikekalkan caruman KDER SP RM5 share majikan untuk setiap pekerja bukan warga negara bersama dengan share KDER SP pekerja asing sebanyak 11%. Cadangkan cadangan meningkatkan sumbangan majikan sebanyak RM5 untuk setiap pekerja asing kepada 2%. Sedangkan sumbangan sukarela kepada KWSP SP oleh pekerja asing yang dicarangkan dikurangkan daripada 11% kepada 2% yang diwajibkan. Carangan caruman majikan sebanyak 2% telah mengundangkan perasaan kurang puas hati bila mereka telah pun dibebankan dengan pindaan kepada Akta Pekerjaan yang berkuat kuasa pada 2024 seperti berikut. Satu jumlah waktu kerja mingguan disingkatkan daripada 48 jam kepada 45 jam yang menaikkan, yang menaikkan kos gaji sebanyak 10%. Dua, cuti bapa sebanyak tujuh hari untuk lima anak pertama. Tiga, cuti bersalin yang ditambah daripada 60 hari kepada 98 hari. Kesemua ini menambahkan beban kepada perniagaan, khususnya IKS. Tetapi mereka rela berkorban demi kebajikan pekerja Malaysia. Soalan yang mereka timbukan ialah mengapa majikan Malaysia, khususnya IKS, perlu berkorban untuk pekerja asing dengan sumbangan 2% KDRSB. Sumbangan KDRSB oleh pekerja asing pula dikurangkan daripada 11 kepada 2%. Bolehkah KTLSB menyatakan caruman pertambahan yang boleh diterima daripada syarikat majikan 200, 200 ini? Uh, saya kurang bersetuju dengan pandangan yang diberikan bahawa keinginan ke mewajibkan sumbangan ke tali SPU oleh majikan akan menyebabkan Malaysia dan majikan dikenakan sekatan kerana tidak mematuhi peraturan-peraturan bangsa-bangsa bersatu dan International Labour Organization, ILO. Sekiranya benar, mengapa ILO mengapa ILO tidak mengenakan sebarang sekatan ke atas Singapura? Sungguh pun Singapura tidak lagi mewajibkan sumbangan CPF yang sama dengan KWSP di sini untuk pekerja asing daripada majikan sejak 2003 dan tanpa sebarang tindakan oleh LIO ataupun bangsa-bangsa bersatu. Tuan yang dipertua, Singapura boleh mengecualikan pekerja asing daripada sumbangan CPF tanpa sebarang sekatan. Dan Malaysia juga sedemikian sebelum ini bila tidak mewajibkan sumbangan TSK dari SP oleh majikan tempatan. Mengapa perlu mewajibkan majikan tempatan bayar sumbangan K dari SP untuk pekerja asing? Dan kita lihat sekarang, Presiden Amerika Syarikat Baru, Donald Trump, secara terbuka mengingkari peraturan bangsa-bangsa bersatu dan LAO dengan sewenang-wenangnya malah akan menarik diri daripada beberapa institusi utama bangsa-bangsa bersatu tanpa sebarang tindak balas atau hukuman. So memang institusi tersebut tidak ada moral standing dengan izin untuk mengenakan sebarang sekatan ke atas Malaysia. Oleh itu, mengapa pula Malaysia mesti patuhi peraturan antarabangsa yang merugikan negara kita dan perniagaan tempatan bila Amerika Syarikat begitu berani melindungi kepentingan rakyat dan negara mereka dan juga perniagaan mereka tanpa menghiraukan peraturan-peraturan antarabangsa tersebut. Tuan yang dipertua rasional, majikan diwajibkan membayar sumbangan ke talui SP. Dan dengan adanya sumbangan tersebut, boleh menyediakan peluang pekerjaan dengan gaji yang lebih kompetitif kepada rakyat Malaysia dengan adanya lapangan setara atau level playing field tidak mencerminkan kedudukan sebenar di mana wujudnya kekurangan pekerja tempatan. Nah, kita tahu memang wujud pekerjaan tempatan kerana kadar pengangguran dijangka susut kepada 3.1% pada tahun ini. Dengan kata lain, kita akan um, uh, mengal mengalami keadaan full employment. Uh, oleh itu, kekurangan pekerja ini buat masa kini hanya boleh diisi dengan pekerja asing. Tanpa pekerja asing saya rasa sukar untuk kita uh, menjalankan operasi di banyak kilang. Saya rasa Tuan Ibu Tua pun lebih sedar perkara ini daripada saya. Cadangan otomasi dalam industri perlukan pelaburan yang besar yang kini tidak dapat ditampung oleh syarikat swasta dan kerajaan. Oleh itu, dalam keadaan ekonomi global yang kurang menentu masa kini, khususnya dengan pelaksanaan dasar tarif secara membuta tuli oleh Donald Trump. Saya ingin mencadangkan agar sumbangan majikan dikekalkan pada taraf RM5 setiap pekerja asing ataupun ditangguhkan sementara waktu sehingga keadaan ekonomi mengizinkan. Mari kita bantu perniagaan Malaysia dulu put Malaysian business first dengan izin. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih. Saya jemput